Kenapa bang? Pakai rengki dulu. Pakai rengki? Oh, rumit sikit dia. Tapi macam senang nak cabut dia punya rokat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni King CDT berada di Garden in the Sky Mini Cameron Highland Garden. Ke sana ke arah Genting Highland. Cameron Highland kan. Cameron Highland ke Genting Highland. Jadi turun ni ada nampak gambar buah-buahan tu. Lepas tu ada ni Garden in the Sky. Lepas tu bawah ni ada ladang strawberry. Jadi kat sini ada jual produk-produk macam asam, keropok kan. Jadi jom kita tengok lah. Okay, jadi produk dia banyak. Yang payah nak dapat lah ni. BBQ prawn cracker. Jadi macam-macam produk ada. Yang paling best kat sini dia ada ni. Asam. Asam manis, asam masam semua ada. Jadi ni tester dia. Kalau boleh, datang sini boleh test lah. Okay, abang toke kedai ni baik hati. Dia bagi tester sekali kan. Semoga murah rezeki dia. Jadi yang ni dah siap packing lah. Okay. Dah siap packing. Owner kedai ni ada juga Shopee. Dia punya nama Shopee ada kat sini. Kalau nak call dia apa, ada nombor telefon kat situ. 016-940-7754. Tuan Zain eh. Okay, jadi macam-macam asam ada. Jeruk ada. Jangan, jeruk pun ada. Sotong ada. Sotong pun ada juga. Jadi abang ni ada bakat juga. Jadi apa nama channel abang? Dengar-dengar ada channel YouTube baru kan? Boleh channel subscribe eh. Channel YouTube Amirullah Imaduddin. Amirullah Imaduddin. Imaduddin. Okey. Okay, jadi nanti King CDT akan letak link kat sini ya. Kat bawah. Link kat bawah betul. Gambar dia. Senang nak cari nanti. Ngam. Okey. Thank you. Jadi sini apa nama tempat dia bang? Cameron Highland ke Genting Highland? Boleh waste mini Cameron Genting Highland. Oh, mini Cameron Genting Highland. Ni Genting Highland kan? Bukan Genting Highland. Bukan Cameron Highland kan? Bukan, nama dia mini Cameron Genting Highland. Okey. Alright. Jadi jika sahabat berminat boleh datang ke sini untuk merasai pelbagai asam, masam, asam manis semua ada. jadi setakat ini saja perkongsian King CDT. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Dan jika belum subscribe, boleh tekan subscribe di bawah. Dan jika nak tengok video King CDT yang seterusnya, boleh pilih di sebelah kiri ataupun tekan je logo CDT cahaya di atas tar. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Dia buat KKL. Teruk bang, kenapa? Tak tahulah, bocor. Allah. Ini KL main style. KL main style. Dia hantar KL je kak. Budak yang kedua. Naik SC. Y. Naik Y. Dari 2 biji Y, kau mahu dia? Biji sepenuh sahaja buat. Aduh, siapa? J4. Padu bang. Okay guys, ini dia sprocket. Okay guys, ini dia carburetor TS125. Hai girl. Sprocket kecil. Bukan kaleng-kaleng. Okay, tengok sprocket dia apa. Sprocket saiz 28 bosku. Okay. Inspect blok saya berapa tak tahu ni. Bukan kaleng-kaleng. Thank you.
menyusahkan. Dia betul-betul menyusahkan. Dia pendek apa ya? Ya. Kata 10 cc kan? Kata 10? Haa. Model terbaru ni. Yelah. Honda Civic. Dan ni kat longgong tu. Haa. Kita macam-macam barang pakai. Macam pelik, dah pelik sangat lah. Kita bawa, tak ada barang kita modify. Haa. Yelah. Sana PMP tu. Yelah. Kena PMP pun bakal saja sudah. Kena modify lagi. Ya betul-betul. Ada budak tu tanya saya hantar motor tu. Ha. Motor dia kata puas hati lah. Okey. Ha. Dia, kalau... dia tanya 10 kit, dia biasa ada gasket kan? Macam tak ada nampak gasket. Ha, memang lah. Dia nak buat fit-fit. Ya memang lah, baru lah tak kantoi. Tak ada leaking langsung. Okey lah. Ha, okey. Saya dah hantar ke? Saya hantar. Oh, ini dah nak ambil. Itu abang pasang eh? Separuh atau kiong pun? Tak ada. Abang separuh eh? Apa nanti saya kira yang 30 saya kata nak bagi tu? Oh, tak ada. Tak apa tu, nanti saya masukkan dalam akaun F5 ni. Abang ada apa-apa bagi tahu lah. Itu sebab kalau ikut nak ambil bearing tu. Nak ambil bearing masak. Dengan gasket nak order. Ingat kan main tengah-tengah tu dulu sebab. Yalah. Boleh saya pernah dengar nampak sedap sikit mata mana. Yalah, yalah. Dia nampak toge terabur gitu. Tak ambil. Ya betul. Nanti abang WhatsApp lah berapa? Haa. Boleh? Nanti saya transfer. Haa, ni keluar dulu gitu lah. Haa, kasi ni. Rasa ni. Oh, racing ni. Ya. Mungkin dia pakai bang gajah tak? Ya. Oh, boleh buat lekat sangat tu. Oh, ada sekarang ni pun ada. Nombi. Patut mana boleh keluar, Kem? Ya. Yeah. Ui, blok besar. Saya berapa? 5-6? Tak ada. Ini 5 lebih ke? Oh, 5-6. 5-6. Sikit. Tak boleh macam ni, tak laju lah gasik tebal. Ya. Yeah. Wih. Kenapa? Mombi. Hai. Oh. Ini skin mana buat ni? Pakai lidah. Hai. Pelik ni, ada roller. Dia tak pakai roller. Pakai tegang ke rantai. Takde lah. Patut dia pakai roller ni. Itu roller danco. Tak. Dia dah buat sistem lain. Dia dah pakai tulang. Saya macam pakai tulang. Oh. Ya tu bunyi kuat tu. Oh patut lah. Oh dia kena auto balik lah. Dia buka lah ni. Dia buka. Pelik lah engine ni. Ini model baru. Yeah. Tak ada buat radio. Ya yeah, betul. Ni blok ori ni. KWB. Blok ori? Blok ori dapat slip. Dia tanah slip? Haa, dia tanah slip. Haa. Tengok. Blok ori. Haa. KWB. Original. Ya. Yeah. Original tanah slip. Haa. Sebelah sana banyak mesin eh? Yelah. Oh. Lagi. Ini pun dah kek belaga jadi gini ni. Ya. Yeah.
Eh, dapat lain. Berlagu. Honda CX. Berapa? 57. 57 harga ni. Oh, 57 stainless. Besar. Besar ni. Sebab dia motor ni head tak tukar, dia memang bar besar. Tu kelebihan dia. Yalah. Kalau EFI kena tukar head. Yalah. Bar kecil. Eh, kau. Dia pakai ni tulang tu buat bincang dia lah. Aduh, buat macam ni lah. Kalau motor ni bila buat timing dia cepat bunyi kan. Kakak. Roller mana ada tak pakai roller tu. Ini bau ni. Bukan kaleng-kaleng ni. Ya. Yeah. Tapi kalau buat macam ni, sejak rosak orang pun panas hati. Ya, yeah, betul. Kena buat sekali jalan elok. Nak jimat kosnya pasal hari. Ini bukan jimat kos, dah rugi ni. Ya, yeah, rugi je dia. Buat 2-3 kali. Ya. Yeah. Skill lah. Skill tu dia salah bang. Cara sil- dia buat tak betul. Silap tu ya. Teknik. Ya. Barang power lah. Okey guys, setakat ini saja perkongsian King CDT. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Jika belum subscribe, boleh tekan subscribe di bawah. Jemput tonton semua video King CDT. Thank you.